kenapa kita kena pegang akidah Asy'ariyah atau Asy'ariyah sedangkan sudah ada akidah Rasulullah? Kenapa tak langsung saja akidah Rasulullah? Sekarang saya balik. Awak tadi baca Quran, iya, baca Quran pakai qiraat siapa? Qiraat Hafs. Qiraat yang kita baca itu qiraat Hafs. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu riwayat Hafs. Kalau orang Maghribi dia baca qiraat Warsh. Alladzina yuqimuna as-salah. Qiraat Hafs kita baca walam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau orang Maghribi dia baca qiraat Warsh walam yakul lahu kufuwan ahad. Kita baca al-mu'minuna wal-mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Hafs. Kalau orang Maghribi dia baca qiraat Warsh al-mu'minuna wal-mu'minat. Tadi imam baca panjang ma-nya, dia baca Hafs. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Itu Hafs. Kalau Warsh alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kenapa tak langsung saja ke Rasulullah? Manakala kita balikkan macam ini, saya kan tanya akidah, bukan tanya qiraat. Maknanya kita mengambil qiraat berdasarkan sanad bersilsilah dari tuan guru kita sampailah ke Imam Hafs, dari Imam Hafs sampai ke Nabi. Yang mempopularkannya, yang memasyhurkannya Imam Hafs dari Asim, maka disebut qiraat Hafs. Dalam masalah akidah, dari guru-guru kita sampai kepada Imam Asy'ari. Imam Asy'ari dari mana? Dari salafus salih. Dia yang menyusunnya menjadi suatu ilmu. Kenapa kita pakai Syafi'i? Kerana Imam Syafi'i yang menyusun usul fiqh dalam kitab Ar-Risalah. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal Hambali? Kami hafaz hadis banyak. Musnad Ahmad bin Hanbal 40,000 hadis kami hafaz, tapi kami tak faham mana hadis am, mana hadis khas, mana hadis mutlak, mana hadis muqayyad. Tak faham kami mana taqyidul mutlak, mana takhsisul am sebelum Syafi'i datang. Maka ilmu paling hebat tentang melahirkan hukum-hukum, ilmu usul fiqh dalam kitab Ar-Risalah 300 muka surat. Nabi panggil muridnya bernama Rabi' Al-Muradi. Rabi', ta'al, tulis Ar-Risalah, tulis surat aku. Lalu Rabi' pun menulis surat. Syafi'i terus berkata-kata, bercakap, dan Rabi' menulis 300 muka surat tanpa ada google.com. Ini tentang masalah mengapa kita pegang Asy'ariyah atau Asy'ariyah, kerana ia yang menyusunnya menjadi sebuah ilmu. Pernah Nabi mengajarkan idgham, ikhfa, iqlab, qalqalah, gunnah, bila gunnah, 1 mat, 2 mat, 3 mat? Mana ada? Kalau gitu bacalah Quran menurut Nabi. Awak ada dengar Nabi baca Quran? Nah, oleh sebab itu maka ada 3 yang tidak ada dalam agama lain. Yang pertama nasab, yang kedua sanad, yang ketiga i'rab. Maka belajar nahwu, memahami kitab. Ra'aitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, jaa Muhammadun. Ini tak ada dalam bahasa Jawa. Dalam bahasa Jawa, I see Muhammadan, I am walking with Muhammadin. Mana ada? Oleh sebab itu maka kita mesti kena belajar baik-baik. Bila ada ustaz datang, ada orang berkata ilmu tasawuf itu haram dipelajari sebab tidak berasal daripada Nabi. Tapi selama ini saya tahu ilmu tasawuf itu wajib dipelajari. 3, ini haram, ini makruh, ini mubah, ini sunat. Bila perintahnya wajib, bila perintahnya kuat, wajib. Perintahnya tak kuat, sunat. Bila larangannya kuat, haram. Bila larangannya tak kuat, makruh. Tak disuruh, tak dilarang, mubah.
Siapa yang membuat itu? Ulama fiqh. Ulama fiqh tajuk dia halal haram makruh mubah, halal haram makruh mubah. Datang ulama akidah, bagaimana mengenal Allah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsihi. Tak usah pakai sifat 20, mari kembali ke Quran dan sunnah. Apa awak sanggup mengkaji sifat Allah dalam Quran? Baca Quran pun jarang-jarang, macam mana nak gali sifat Allah dalam Quran? Maka datang ulama, kita tinggal baca buku saja, bukan kita nak tulis buku. Datang, duduk, dengar baik-baik, mengantuk-mengantuk sikit diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Maka datang ulama fiqh, datang ulama akidah, tapi masalah akhlak, bagaimana nak membersihkan hati daripada hasad, bagaimana nak membersihkan hati daripada dendam kesumat. Setelah dia bersih, bagaimana nak memasukkan ridha, qanaah, tawakal. Maka datang ulama yang mengkhususkan diri dalam masalah ini. Mereka lah Imam Junaid Al-Baghdadi, mereka lah Imam Saraj At-Tusi dalam kitab Al-Luma yang ditahqiq oleh Syekh Dr. Abdul Halim Mahmud. Datanglah Imam Abu Talib Al-Makki dalam kitab Qutul Al-Qulub. Datang pula Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Datang pula para ulama lain, bahkan sampai ke negeri kita Sumatera, berapa banyak imam-imam daripada atas, daripada Al-Fatani, Syekh Ahmad Al-Fatani, Syekh Daud Al-Fatani, turun sampai ke bawah, daripada Kelantan, daripada Kedah, lalu masuk ke Pulau Sumatera. Kitab Ihya Ulumuddin diterjemah dalam bahasa Melayu, jadilah kitab Sayrus Salikin, ditulis oleh Syekh Abdul Somad Al-Falimbani dari Palembang. Nah, tersebut nama saya sikit kan. Maka tasawuf mana yang kita ikut? Tasawuf Sunni. Tapi kadang orang ini dia tak suka dengan kata tasawuf, jangan pakai tasawuf. Tapi manakala kita baca kitab yang dia tulis, kita bandingkan dengan tasawuf, huwa itu juga, tapi sampul dia ganti, judulnya apa? Tazkiyatun Nafs. Maulid Nabi tak boleh, Maulid Nabi bid'ah. Tapi manakala datang 12 Rabiul Awal, apa dia buat? Daurah sirah Nabi. Isinya sama, isinya mengkaji Nabi juga. Peringatan 1 Muharram bid'ah tak boleh. Tapi pada bulan Muharram apa dia buat? Kajian Muharram, kajian hijrah Nabi, sama. Maka jangan mahu dirosakkan oleh kerana istilah tasawuf diambil dari kata safa. Apa itu? Man safa qalbuhu lillah, mensucikan hati. Bukan tasawuf yang menyatu dengan Tuhan, Tuhan yang tinggi namanya Gusti, yang bawah namanya Kaula, menunggaling Kaula Gusti, menyatu dengan Tuhan. Bukan itu tasawuf kita. Tasawuf Sunni yang dituliskan oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selama ini kami beramal dengan hadis dhaif, tapi ada ustadz yang kata haram beramal dengan hadis dhaif kerana hadis dhaif sama dengan hadis palsu. Dua kemungkinan, ustadz itu salah atau yang bertanya ini tak paham. Dengar baik-baik apa kata Imam Nawawi. Ittafaqa ahlus sunnati, ittafaqal ulama ala jawazil amali bil hadis dhaif. Ini Nawawi yang berkata, sepakat ulama boleh beramal dengan hadis dhaif fi fadailil a'mal, dalam masalah fadail a'mal. Makanya ulama tak mempermasalahkan hadis dhaif selama cukup 5 syarat. Kata Imam Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti dalam kitab Takrib yang ditulis Nawawi, disyarah oleh Suyuti, Tadribur Rawi, syarah Takrib An-Nawawi. Tidak dalam masalah akidah, tidak dalam masalah halal haram, tidak ada periwayatnya yang kadzab, pendusta. Dia dalam masalah fadail a'mal dan masih beri payung, bernaung di bawah hadis sahih, maka boleh pakai hadis dhaif. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Belum lagi kurma tu masuk ke mulut dah berkelahi. Hadis dhaif jangan pakai, jangan pakai hadis dhaif.
aku 5 tahun mabuk minum khamar, tak ada orang melarang. Hari ini baru baca Allah malakasum tu kau larang aku. Ini untuk engkau. Orang menjadi rusak persaudaraan kerana hadis dhaif. Maka hadis dhaif boleh diamalkan selama cukup 5 syarat. Bukan masalah halal haram, bukan masalah akidah. Tidak ada riwayatnya yang kadzab pendusta, dia masih bernaung di bawah hadis sahih. Dan untuk fadail amal, utlubul ilma walau bisin, tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Itu bukan hadis palsu, tapi katanya dia ada dalam kitab Al-Mawdu'at. Jangan baca satu kitab, sebab Ibnul Qayyim penulis Al-Mawdu'at melampau. Ulama lain tidak mengatakan tutur ilmu ke negeri Cina itu hadis palsu, tapi hadis dhaif, setakat dhaif, tak sampai pada maudhu'. Maudhu' palsu, bukan hadis sama sekali. Al-Bazinjan syifaun min kulli da', terung obat dari segala macam penyakit. Itu memanglah palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terong. Supaya dia laku, dia buat hadis palsu. Maka ini tak betul. Maka kita mesti tengok ini hadis sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu'. Bila dia maudhu', kita tak boleh pakai sama sekali. Tapi dia dhaif, boleh dipakai bila cukup 5 syarat. Jangan baca kitab Zakaria Kandahlawi Fadail Amal, banyak hadis dhaif. Bila Fadail Amal Zakaria Kandahlawi tak boleh dipakai, maka tak boleh pakai Sunan Tirmizi, sebab Sunan Tirmizi banyak hadis dhaif, Sunan Abi Dawud banyak hadis dhaif, bahkan Musnad Ahmad bin Hanbal merata-rata banyak hadis dhaif di dalam. Tak boleh pakai. Apa makna Imam Ahmad bin Hanbal memasukkan hadis dhaif dalam kitabnya? Supaya orang tahu bahawa hadis dhaif boleh dipakai. Bolehkah kita tak mahu ikut ulama atau mazhab? Kami nak ikut Quran hadis sahaja, kerana ulama pun manusia biasa macam kita. Boleh jadi ulama pun tersalah juga. Bila kereta awak rusak, BMW yang tadi rusak, apakah awak langsung terus saja perbaiki sendiri atau bawa kepada ulama? Dia bawa kepada ulama. Dia tanya, hai ulama BMW, apa agaknya kerosakan ini? Bila dalam masalah kereta engkau bawa pada yang alim, kenapa masalah agama engkau kata engkau boleh kerjakan sendiri? Ini maknanya kita ni manusia macam tangan, ada tinggi, ada sedang, ada rendah, ada gemuk, ada kurus, ada yang 42 kilo. Begitu juga dengan hidung, ada mancung, ada pesek. Ini kita ni memanglah manusia sama. Imam Syafi'i bila ada orang berkata aku dengan Syafi'i tiada beza, bila Syafi'i boleh ambil terus direct ke Quran Sunnah, mengapa aku tak boleh? Syafi'i makan, Syafi'i minum. Bila Syafi'i boleh, mengapa aku tak boleh? Cuba baca elok-elok Syafi'i. Syafi'i kalau dia baca kitab, dia tutup sebelah. Dia baca ni, dia tutup sebelah ini. Muka surat ni dia tutup. Sebab apa? Sebab bila dia tengok, dia faham juga yang sebelah itu. Kita baca 2-3 kali pun tak boleh faham. Imam Syafi'i berangkat pergi dari rumah ke masjid, dia tutup lubang telinga dia. Sampai di masjid orang bertanya, Syafi'i, mengapa engkau tutup telinga engkau? Sebab bila aku buka, aku hafaz semua cakap orang yang aku lalu. Ustaz ni tak ada cerita apa ni? Cuba tengok di www.youtube.com tentang orang punya IQ. Boleh dia sebut, dia boleh katakan ZZYY 2378, boleh dia ulang-ulang balik. Kenapa dia boleh? Maka Imam Syafi'i punya kecerdasan smart yang luar biasa. Jadi bila ada orang berkata Syafi'i makan, aku makan, betul. Syafi'i minum, aku minum, betul. Syafi'i tidur, aku tidur, ya. Tapi otak engkau tak sama dengan otak Syafi'i. Makannya sama, mungkin kau lebih daripada dia. Itulah maka kita ikut imam.
Apa kata Allah dalam Quran? Fas'alu ahla zikri, tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun, bila kau tak tahu. Maka Allah doakan, Nabi doakan Abdullah ibn Abbas. Nah, ya sahabat lain tidak ada dapat itu. Apa kata Nabi? Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dalamkan agamanya, ajarkan dia ta'wil. Maka Abdullah ibnu Abbas, umur dia waktu Nabi meninggal 15 tahun, tapi Sayyidina Umar ajlasahu fi majlisihi. Sayyidina Umar mendudukkan dia di majlisnya. Al-alimu kabiran wa in kana saghiran. Al-alimu kabirun, orang yang berilmu itu besar walaupun dia masih muda. Abdullah bin Abbas tak sama manusia ini. Maka kita yang merasa diri kita rendah, tak ada apa-apa, kita pun ikut kepada para ulama. Allah yang suruh kita, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Di tempat kami ada kumpulan minoriti yang berkata Tuhan ada atas langit. Ini akidah yang benar katanya. Siapa yang iktikad Tuhan ada atas langit, siapa yang iktikad ada Tuhan atas langit, dia jadi kafir. Adakah betul kumpulan ini? Tuhan ada atas langit. Di mana Tuhan? Di sana. Berarti dia boleh ditunjuk. Kalau dia tunjuk, dia di atas. Berarti dia sama dengan kipas. Maka kita sudah samakan dia. Padahal dia laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka tak boleh menyamakan Allah dengan makhluk. Kata kitab syarah kitab Aqidah Tahawiyah, di situ disebutkan munazzahun anil jihatis sid, dia suci dari 6 arah, tidak di muka, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri, tidak di atas, tidak di bawah. Huwa maujud bila makan, tapi dia bukan fi kulli makan. Ini banyak fitnah-fitnah ke saya. Somad berkata Tuhan ada dalam bilik temenung. Somad berkata Tuhan ada dalam tempat najis. Dia salah dengar atau dia ingin fitnah saya. Ahlussunnah wal jamaah, Allah maujud bila makan. Tidak layak disebut tempat dia di mana, sebab dia sudah ada sebelum tempat, zaman dan masa itu ada. Apa kata Imam Ali karramallahu wajhah? Allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina. Dia yang sudah ada sebelum masa itu ada, maka tak layak dikatakan kepada dia di mana sekarang, karena tak sesuai pertanyaan itu. Bagaimana dengan hadisul jariyah, aina Allah fis sama? Jangan memahami satu masalah dari satu hadis. Hadis itu ada syawahid mutabaat yang lain. Maka ulama mentakwil yang dimaksud di situ aina Allah, dia tunjuk fis sama, maknanya bukan makanun tapi makanah, kedudukan. Di mana berada tuan raja, dia di atas walaupun dia sedang duduk di bawah. Kerana yang dimaksud dia di atas bukan tempatnya tapi kedudukan dia yang tinggi. Kerana mengatakan bertempat, maka hilanglah dia dari kesucian. Allah maujud bila makan, munazzahun anil jihadis sid. Wallahu a'lam bishawab.